Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada sahabat-sahabat, rakan-rakan trader saya yang melihat video ini. Tak kira daripada Malaysia, Semenanjung Malaysia ataupun Borneo, Sabah Sarawak, daripada Brunei, Indonesia, Singapura, uh, Thailand dan daripada mana-mana kita berada. Uh, Terima kasih kerana mengikuti video simulator saya ini. Jadi sekarang saya nak tunjukkan data simulator yang you all dapat ataupun data daripada you punya trading journal you. Okey, kita nak extract data tersebut untuk masukkan ke dalam jadual yang saya akan bagi nanti. Jadual tu gunanya untuk apa? Saya tunjukkan sedikit Ini jadualnya. Okey. Saya akan tunjuk you macam mana nak masuk ke dalam jadual ni. Sebab kenapa kita perlukan masuk jadual ni? Sebab kita nak calculate kita punya risk management, kita nak calculate kita punya lot size, kita nak calculate kita punya modal berapa yang kita perlu depo. Yang mana ramai trader tanya saya, berapa nak depo, berapa modal yang sepatut kita mulakan. Okey, kalau kita nak buka kedai, contoh kita nak buka kedai burger di depan 7-Eleven, kan, gerai burger 7-Eleven, sama ada Ramly ke Otai Burger ke, dekat 7-Eleven dekat Shah Alam dekat Section 13, ataupun di Banting. Saya tak tahu, mungkin modal dia berbeza ataupun modal sama. Tapi kalau you nak buka gerai burger di 7-Eleven, di depan 7E, okey, di section 13 Shah Alam, ataupun kita nak buka kedai burger McDonald ataupun Burger King di section 13 Shah Alam, kita punya modal tu dah berbeza. Okey, sama juga kalau kita nak buka Burger King dekat Ampang dengan kita nak buka Burger King yang sama juga tapi di Perlis, modal kita berbeza. Jadi modal ini adalah subjektif. Kita tak boleh nak tanya orang berapa modal yang aku perlu depo. Kita nak kena calculate daripada data trading kita. Ini saya nak tunjuk dekat you all. Okey, dan selain daripada tu saya akan cerita juga kepada you all bagaimana nak calculate sekali dengan you all punya leverage, yang mana ramai trader antara 7 sebab kenapa forex trader gagal dalam video saya buat 4 tahun lepas. Okey, sebab yang ketujuh adalah trader tak reti menggunakan leverage. Saya akan cerita juga di next episode selepas pada video ini. Dan juga pip cost, yang mana ramai trader tak pernah dengar apa tu pip cost, dan macam mana minimum margin required digunakan. Dan orang tahu perkenaan MC. Kenapa MC ramai trader tak tahu? Dalam video ini saya akan tunjuk you all data ni, kita nak extract ni, supaya dengan ada data ni tak sepatutnya trader bila dah pandai calculate you punya account dalam you punya business, tak sepatutnya akan ada MC. Yang ada hanyalah profit dan loss. You takkan sepatutnya ada MC dan you depo, MC depo, tak sepatutnya ada. Dan you boleh fokuskan kepada you punya progress dalam trading pula lepas tu. Apabila kita dah boleh secure kita punya modal, next step adalah macam mana kita nak proses, nak growkan kita punya account. Sama ada cepat ataupun lambat, sama ada banyak ataupun sedikit, kita hanya fokuskan kepada grow account sahaja selepas tu. Tak ada nak cerita MC depo tak ada dah. Alright? Jadi itu pentingnya data sini. Okay. Dan saya nak tunjukkan daripada data simulator lah. Kalau ada trading journal, you gunakan trading journal. Kita mulakan dengan saya tunjuk you all salah satu contoh macam ni. Ini daripada salah satu data saya daripada tahun 2019 untuk 18 untuk 9 pair. Saya ada banyak data Jadi saya tunjuk you all contoh saja untuk nak gunakan ni. Macam mana adalah okey, kita ada sekarang dengan saya USD CHF bagi simulator tahun 2019 dalam salah satu teknik saya. Okey, 2016, right? Jadi yang pertama sekali adalah saya meminta you all menggunakan lot size 0.1 bersamaan dengan 1 US dollar. Kenapa? Sebab apabila you guna lot size 1 US dollar ataupun 0.1 lot, you tengok dekat sini, you punya pips you dapat negatif 5.7. Ini dalam profit and loss dalam US dollar.
negatif 5.7. You profit 77 pips, sama juga you dapat dalam US dollar 77 pips. Kenapa kita perlu tally benda ni? Sebab nak memudahkan pengiraan kita. Okay. Kalau you masuk 30 sen, okay, 30 sen you dapat 77 pips. 77 pips kali dengan 30 sen, 77 kali dengan 30 sen, 23.1 USD. Memanglah dia tulis dekat sini, tapi ini daripada close trade. Tapi daripada segi statistik dengan graf dia dah berbeza. Okay? Statistik sebab kita nak tengok dalam pips. Saya tunjuk dekat statistik ya. Okay, ini statistik. Dalam statistik ni, yang dia menunjukkan profit, gross, dan satu lagi kita punya ni, max consecutive profit, max consecutive loss. Ini dia menunjukkan dalam US dollar. Dia bukan menunjuk dalam pips. Kita perlukan data-data ni untuk kita nak calculate kita punya risk reward, untuk kita nak calculate kita punya lot size dan kita punya modal. Salah satu benda kita perlukan adalah max consecutive profit, max consecutive loss, berapa kita punya gross profit, gross loss. Jadi kalau kita nak gunakan dalam pips. Okay? Sebab kenapa? Sebab pips ni adalah pemboleh ubah yang dimalarkan. Kalau you guna dalam US dollar 10 sen, 20 sen, 30 sen, you dah manipulasi point dalam USD dekat situ. Sebab apa? Sebab itu adalah subjektif. Mungkin sekarang you guna 10 sen, akan datang you guna 30 sen. Tahun depan you guna 2 USD, 5 USD. Kawan lain gunakan lot size lain. Alright? Jadi untuk kita nak elakkan daripada kecelaruan, kita fokuskan kepada pips, and then dah dapat data di pips, barulah you gunakan, you nak gandakan dengan berapa you punya lot size. 1 USD, 2 USD ataupun 10 sen, 20 sen, itu bergantung kepada you sendiri based on berapa pips yang kita dapat. Itu sebab tu saya suruh you buat kalau account demo ataupun simulator, you gunakan 1 US dollar. Okey. Yang pertama sekali adalah dekat sini kita nak tahu by month. Sebulan-sebulan berapa kita punya profit loss kita. Sebulan. Kenapa? Saya akan cerita kemudian kenapa kita perlu tahu sebulan punya profit and loss. Okey, yang pertama sekali adalah dengan dimasukkan daripada data yang kita ada ni. Okey. Macam ni you just tambah aja semua macam ni. Negatif 5.7 tambah 77 tolak 22 tolak 29 tolak 46.4 tolak 32.2 tolak 1.7 tolak 15.4. Oh, banyak tolak tambah 55.7 tambah 41. You tambah semua ni mengikut date bulan ni Ini adalah bulan 1. Sampai total semua sampai habis bulan 1 ni. Ada bawah lagi ke? Sampai habis bulan 1 ni. Total ada 27 entry. So you tambahkan entry 1 sampai 27 ni dekat profit and loss ataupun di pips. Okey, sebab jumlah dia sama je kan. You tambah semua. Jadi you dapat untuk bulan Januari dan seterusnya you pergi kepada bulan Februari, Mac, April, begitulah seterusnya. Macam data yang saya ada ni, saya try masukkan di sini Saya dah ada data ni. Jadi saya tunjuk ke dekat you all macam mana nak masukkan. Bulan Januari is negatif 478.2. Kalau yang negatif ni, saya akan letakkan negatif dan color warna merah. Senang nak nampak. Okay? Kita buat data ni untuk diri kita. Jadi kita memudahkan diri kita lah. Kalau diri kita pun kita susahkan, apatah lagi orang lain kan. Jadi 105.8 383.1 310.6 420.5 965.2.
Kalau you tanya saya nak guna teknik macam mana, nak guna time frame apa semua, maksudnya you all tiba-tiba tengok video ni. Sepatutnya you kena tengok ada berbelas video saya berkenaan dengan buat simulator ni. Okay, kalau you all terlepas, kena tengok balik video-video tutorial saya yang sebelum-sebelum ni lah. Okay, jangan skip terus tengok episod 13. Kena tengok daripada episod 1 lah, daripada mukadimah. Negatif 52.2 negatif 47.3. Dah ada skip ni. Oktober 790, September is 443.5, Ogos 95.2, Julai saya adalah 420.5. Bulan mana yang hilang ni? Jun 310.6. Ini bila tersalah ni kena buat kerja dua kali lah ni. Okey, dekat sini saya terlepas, negatif 320.4. Okey, ini saya tandakan dengan color merah. Ni pun dua ni pun dengan color merah. Okey. First thing is kita tengok dekat sini. Saya masukkan total 2588.3. Okey. Daripada data ni, yang pertama kita dapat lihat adalah kita loss sebulan tak bermakna kita loss sepanjang tahun. Itu yang pertama. Okey. Yang kedua adalah saya saja tunjuk data ni adalah baru buat bulan yang pertama dah loss. Menandakan apa? Ada trader yang ada dua jenis trader. Berdasarkan market yang pertama dan berdasarkan you punya nasib, luck you start dengan bila. Contoh, you start trade pair USD CHF. Ada dua jenis trader. Satu trader yang jenis PM saya tanya. Okay, trader yang PM saya tanya, Encik Muda, kenapa ya saya trade pada account demo, seminggu saya trade profit, 2 minggu saya trade profit. Jadi dah 2 minggu berturut-turut saya profit, minggu ketiga saya depo lah $1000. Apabila saya depo $1000, 3 hari MC. Yang pertama, tak sepatutnya MC kalau you belajar trading management system yang saya ajar dalam tutorial ni lah. Yang keduanya adalah you tak boleh nak tengok you punya keuntungan dalam seminggu. In fact, dalam sehari pun you tak boleh nak tengok. Maksudnya, kenapa you nak highlightkan minggu ketiga you loss? Lepas tu kata aku tak nak trade lah, teknik ni tak boleh pakai, ataupun pair ni tak boleh nak pakai, ataupun forex ni menipu. Based on minggu ketiga yang kita ni loss. Kita tak cerita pula macam mana aku boleh profit 2 minggu berturut-turut sebelum ni. Kita biasa tengok benda yang negatif, kita tak tengok benda yang positif. Okay? Itu kita akan betulkan mindset. 2 minggu profit tak cerita, seminggu yang loss tu forex menipu, seminggu yang loss tu teknik tak boleh pakai, seminggu yang loss tu menyebabkan account UMC, seminggu yang loss tu menyebabkan you benci pair tersebut. Kita tak boleh tengok dalam short term, kita tengok long term. You tengok data dekat sini, ini bukan seminggu punya cerita, ini sebulan punya cerita. Sebulan trade negatif 478 untuk pair ni. Tapi kalau kita kata sebulan aku trade dah negatif, bulan kedua aku tak nak trade pair USD CHF lah, ataupun bulan kedua aku tak nak guna teknik ni lah, you tengok in the long run setahun kita dapat 2588 pips. Okay, nampak tak? Okay, saya tunjuk you all contoh-contoh yang lain. Kita ada banyak data dekat sini. Saya tunjuk you data 2018 untuk 9 pair. Kita tengok dalam semua ni 9 pair ni, pair EJ yang memberikan paling banyak pips iaitu 8152. Semua ni 3000, 3600, 5700, 4600, 4100. Ini paling tinggi 8152 pips. Tapi kalau kita tengok dalam seminggu ataupun sebulan punya trade, kita dah buang pair tu ataupun kita dah buang teknik tu, you tengok EJ ni
Bulan pertama kalau you trade negatif 662. Tapi 11 bulan yang lain profit menyebabkan dalam 9 pair ni dialah yang memberikan keuntungan lebih banyak. Nampak tak? Yang mana bulan pertama you negatif 660, bulan kedua dah positif 1800. Maksudnya dah 3 kali ganda daripada yang you lost sebelum ni. Maksudnya you dah profit 1800 tolak yang bulan pertama negatif 600 tu, you dah ada 1200 profit. Maksudnya dekat sini 2 bulan you trade bersamaan dengan you profit 1200 pip. You tengok dari situ. Bulan pertama negatif 600, bulan kedua 1800. 6, 12, 18. Tolak 600 ada 1200. 2 kali ganda daripada yang loss. Dah cover loss, siap 2 kali ganda profit lagi. Jadi kita jangan tengok dalam short term. Mungkin bulan ni kita rugi, bulan depan kita berniaga, dapat cover yang bulan lepas punya loss, dapat untung 2 bulan pula. Kita kena tengok macam tu. Okay, trader kena tengok macam tu. Kita berniaga kena tengok macam tu. Alright? Dan kalau you tak tengok in the long term, you tengok rugilah. You buang teknik tu, walhal teknik tu boleh buat duit. You buang pair tu, walhal pair ni lah yang bagi profit yang lebih banyak, yang paling banyak. Okay? Kalau you buat banyak pair, kita boleh tengok dekat sini. Kita tengok dekat sini. Contohnya dekat sini, pair Cat J pun sama juga, bulan pertama bagi loss. Tapi kita tengok dalam 12 bulan ada sebulan loss, 2 bulan loss, 3 bulan loss, 4 bulan loss, 5 bulan loss. Dalam 12 bulan 5 bulan loss, 7 bulan sahaja yang win ni. Ini adalah monthly win. Monthly win ni ini adalah MCL. Okey. Saya ubah pada MCL. Nanti saya tunjuk kat you. Ini largest loss. Okey. Nanti saya tunjuk kat you. Jadi ini adalah berapa bulan yang win, berapa bulan yang loss. Masuk dekat sini Cat J untuk 12 bulan, 7 bulan yang dia win, 5 bulan loss. Banyak tu. 5 bulan loss. Total adalah 4600 pips. Tapi kalau kita nak bandingkan dengan Cat J, dengan UCAT dalam setahun dia bagi 10 bulan profit, 2 bulan saja loss. Berbeza dengan Cat J 5 bulan. UCAT 2 bulan. Maksudnya berbeza 3 bulan dekat situ. Tapi UCAT bagi 4100. Cat J bagi 4600. Mana yang lagi banyak? Cat J yang bagi lagi banyak. Jadi kita jangan ingat bulan pertama kita loss bermaksud kita akan loss selama-lamanya. Maksudnya teknik tak boleh nak pakai. Maksudnya pair tu tak boleh nak pakai. Bukan. Yang pertama. Yang keduanya, walaupun dalam setahun kita ada banyak loss berbanding win dalam sebulan, maksudnya winning percentage by months, peratusan kemenangan kita mengikut bulan, walaupun dia rendah, itu tak bermaksud kita profit kita kurang. Sebab kita ternyata dekat sini dia bagi profit yang lebih banyak berbanding yang 10 bulan win, tapi 4100 je. Kurang 500 dekat situ. 520 pips. Okay? Sebab kita nak withdraw daripada profit kita bukannya mengikut bulan, tapi mengikut berapa pips didarab dengan lot size kita. Okay? Jadi itu kita kena faham. Sebab tu saya nak menunjukkan data ni mengikut bulan, mengikut sebulan, mengikut sebulan win, supaya trader nampak benda ni. Kebanyakan trader tak nampak. Sebab apa? Sebab tak buat simulator yang pertama. Yang kedua, bertahun-tahun, tiap-tiap tahun saya kata trader buat trading journal. Kalau tak buat trading journal, you all tak nampak. Okay? You all tak buat trading journal. Tapi bila you buat ni baru nampak. Orang yang dah melihat video saya ni adalah orang yang dah buat data simulator, dah ada data ni. Kalau you tak ada data ni, you tak boleh nampak benda ni. You sekadar belajar, tapi you tak boleh nak faham. Alright? Okay. Jadi kita sambung. Jadi you dah nampak kenapa kita buat ni. And then monthly win ni adalah ini MCL, ini adalah largest loss. Okay. Jadi kita tengok dekat sini. Berapa bulan yang loss? 1, 2, 3, 4. 12 soal 4 adalah 8. Jadi 8 bulan saja yang kita win. Okay. 2/3. Okay. Itu yang pertama.
dua benda yang you boleh faham dekat sini. Bulan pertama loss ataupun sebulan loss tak semestinya loss lama-lamanya. Walaupun you loss banyak dalam tempoh setahun, tapi tak bermakna you rugi, you masih ada lagi profit. Okay, sama ada profit sikit atau banyak aja. Kalau you nak banyak, you buatlah banyak pair. Macam contoh saya ni, saya buat 9 pair. Ada yang saya buat sampai 14-16 pair untuk satu tahun. Jadi average ni you dapatlah banyak. Okay. Okay. Dan yang kedua adalah kita nak tengok winning percentage. Okay. Winning percentage dulu. Saya tak nak tengok MCL ni dulu. Saya nak tunjuk you winning percentage. Winning percentage ni adalah apa? Contohnya kalau monthly win 8 bulan daripada 12 bulan. Okay. Maksudnya dekat sini kalau ikut daripada bulan, okay, 8 daripada 12 bulan kali dengan 100%. Maksudnya dalam setahun kita punya winning percentage kita adalah 66.67%. Okey. 66.666 kira 66.7 lah. 66.7%. Tapi saya tak nak ambil dalam bulan. Saya nak ambil dalam entry. Okey, maksudnya dekat sini untuk PUSD CHF daripada 1 Januari sampai 31 Disember 2016, kita ada total entry yang kita close position sebanyak 228 entry. Daripada 228 entry tu, berapa yang win, berapa yang loss. Maksudnya kalau saya entry 10, mungkin 6 yang win, 4 yang SL. Macam tu. Ini 228 entry, berapa yang win, berapa yang loss. Jadi kita ada data dalam statistik ni. Okay. Ini number of close trade. Number of close trade 200. Kenapa 200? Sedangkan dekat sini tulis 228. Something wrong somewhere. Okey, tak apa. Kita ikutlah statistik ni Okey, you check balik punya data. Okey, daripada total close rate adalah 200. Daripada 200 ni okey, 95 yang kita close tu TP, okey. Lagi 105 adalah loss. Tapi dia sebenarnya bukan TP ataupun SL. Dia adalah close yang profit. Maksudnya kalau you BE positif 1, you kena BE. Maksudnya you kena SL yang positif. SL yang positif bila dia close, dia masuk dalam akaun kita profit ke loss? Dia kira profit. Maksud kalau dia kira profit, maksudnya dia masuk dalam profit trade. Walaupun tak kena TP, tapi you punya SL, kita adjust lah SL bila you dah profit 100 pip. You letak you punya SL positif 50 contohnya. Maksudnya kalau close kena SL, you still positif 50. Itu termasuk dalam profit trade. Okay. Jadi dekat sini kita tengok daripada 200 ni 95 yang win. 95 bahagi 200 didarabkan dengan 100%. Sama dengan 47.5%. You tengok apa pengajaran yang kita nampak yang ketiga dekat sini adalah saya nak tunjuk dekat trader perlunya benda ni. Kita punya winning percentage kita adalah 47.5%. Kalau you kata winning percentage you 50-50, saya masuk entry 200, 100 win, 100 loss. Maksudnya saya trade setahun buat letih je. Tapi ini winning percentage 47.5%. Maksudnya dekat sini adalah yang kita punya loss berapa persen? 52.5% kita loss. Maksudnya lagi banyak loss berbanding dengan win. Entry. Jumlah entry lagi banyak loss berbanding dengan win. Tapi kenapa kita boleh profit? Kenapa kita boleh profit? Ini lagi satu pengajaran kat you. Banyak pengajaran. You list kan, you tengok video saya ni, you bagi tahu saya. Apa poin yang pertama, poin yang kedua, poin yang ketiga. Poin yang pertama adalah you loss 1 bulan, tak masuk you loss selama-lamanya. Tak masuk you kena buang pair tu ataupun buang teknik tu. Okay. Dan you loss bulan mengikut bulan lagi banyak ataupun lagi kurang, tak maksud dia menentukan berapa jumlah pips you. Yang ketiganya, walaupun you winning percentage below 50%, tak maksudnya you loss. Dia tetap profit.
Ini adalah buktinya. Kita tengok dekat sini. 41%, tapi bagi 2,900 pip. Okay, yang below 50, kita tengok yang below 50 48.7%, tapi bagi 6,000 pips. Okay, nampak tak? Ini yang 54% ni, lebih 50%, tapi cuma bagi 4,000 pip. Ini yang below, bawah 50%, tapi bagi 6,000 pips. Apa yang menunjukkan dekat sini? Menunjukkan dekat sini adalah, walaupun kita punya entry lebih banyak loss daripada win, tak bermaksud teknik kita tu gagal. Dia still bagi profit. Dengan syarat. Syaratnya apa? Ini perkara yang sangat penting yang saya bagi tahu dekat tutorial you all. Adalah dengan syarat kita ada winning percentage. Satu lagi syarat kita adalah kita kena ada risk reward ratio. Berapa nisbah berapa? 1:1 ke? Kalau 1:1, okay, you entry 200, 100 loss, 100 win, maksudnya you kerja letih je lah. Okay. Tapi kalau you below 50%, you rugilah. Tapi kalau risk reward ratio you 1:2 ke, ataupun 1:3 ke, ataupun 1:4 ke, maksudnya kalau 1:4 ni, kalau you entry 100, okay, you win 30, 70 entry lagi you loss. 70 entry you loss, you win 30. You still buat profit kalau 1:4. Even yang paling sikit, 1:1.5, you still buat profit. Sebab tu kita punya risk reward ratio kita penting. Winning percentage kita nombor 2. Aku entry asyik-asyik loss je. Malas aku guna teknik ni. Tak. Jangan. Okay. Kalau you punya teknik you 1:10, 1:15. Okay. You tengok data. Dekat situ perlunya data. Okay. Alright. Saya teruskan lagi. Ini menunjukkan walaupun winning percentage you rendah, tapi dia masih lagi buat profit. Okay, berapa banyak point dah you belajar dekat situ? Okay, siapa faham? Say I. And then, apa lagi data yang kita perlukan adalah kita punya max consecutive loss. Apa itu max consecutive loss? Max consecutive loss ni adalah, kalau kita entry, max consecutive loss ni adalah entry yang loss berturutan yang terbanyak. Okey, ada dua syarat dekat sini. Entry yang loss yang pertama berturutan, yang kedua yang terbanyak. Maksudnya kalau you entry mula-mula win, lepas tu entry loss, lepas tu win, lepas tu win, lepas tu loss, lepas tu lepas tu you loss, lepas tu you loss, lepas tu you win, lepas tu you win, lepas tu you loss, lepas tu you loss. Okey, dekat sini ada sekali loss. Ini adalah 3 kali loss yang berturutan, ini 2 kali loss berturutan. Okey, maknanya entry yang loss berturutan yang terbanyak adalah 3 ni. Okey, kalau you ada loss satu lagi, and then you ada win, macam mana ni? Ini 3 kali loss berturutan, ini 3 kali loss berturutan, mana lagi besar? Samalah, 3 lah dekat sini. Okey, you tengok dalam setahun, data you dalam setahun, mana yang loss berturutan yang paling banyak? Contoh ni, sekali loss, 2 kali loss, 3 kali loss, 4 kali loss. Ada tak yang lagi banyak daripada 4 kali loss? Ini 1 kali. You tengoklah dalam 200 lebih entry ni. Tapi tak payah tengok pun tak apa. Kita ada dalam kita punya statistik. Statistik kita ada losing numbers in streak. Mana Okay, largest loss streak. Bukan. Longest losing streak, number of trade. Maksudnya berapa bilangan trade kita yang loss berturutan. Itu adalah max consecutive losses. Ini adalah MCL kita.
Maksudnya yang paling banyak adalah loss 20 kali berturutan. Entry loss, entry loss, entry loss sampai 20 kali. Gila lah. Kita kalau entry loss 3 kali, kali keempat ada setup, kita tak masuk dah. Kan? Tapi ini ada 20 kali loss yang berturutan, tapi kita masih lagi buat profit. Bukan itu kita nak cerita profit and loss. Kita nak cerita berapa modal yang kita nak kena calculate. Okay? Jadi itu next session kita lah. Sekarang saya nak cerita dalam video ni adalah nak completekan data ni dulu. Alright. Ini adalah 20. Tengoklah sebab dia berlainan teknik berlainan. Ada orang loss berturutan 3 je, ada 7, ada 12. Okey, dan kalau 20 ni, kalau kita tengok banyak gila 20 ni, kita akan tengok benda lain pula. Macam mana kita nak kurangkan loss berturutan. Sebab tu kita akan data. Bila kita ada data, kita tengok dekat mana yang tak elok Jadi aku nak fine tune dekat benda ni. Maksudnya kalau loss yang berturutan 20, okey, nampak kelemahan dekat sini. Jadi apa aku nak buat? Untuk aku nak kurangkan numbers of loss berturutan. Nampak tak? Dengan ada data, baru kita tahu mana kelemahan kita. Kalau kita tak ada data, kita tak tahu. Dan bila kita tak tahu dekat mana kelemahan kita, jadi kita tak tahu nak baiki dekat mana. Sebab itulah orang kalau kereta tu, carburetor yang rosak, kereta tu kalau alternator yang rosak, tapi kita pergi hantar dekat kedai, kita tukar bateri, tak menyelesaikan masalah. You tukar bateri 2-3 hari, bateri you kong juga. Sebab apa? Sebab bukan bateri you masalah, alternator you masalah. Orang yang kereta duk main lari ke kiri je, kalau orang tahu, dia akan pergi buat balancing dengan alignment. Okay? Tapi orang yang tak tahu, kereta ni aku main sengit ke kiri je kan, aku nak tukar radio lah, tukar radio pula. Ataupun tukar sport rim lah. Tukar sport rim pun jalan sengit juga ke kiri. Sebab apa? Sebab kita tak tahu dekat mana ada kelemahan ataupun kerosakan. Bila kita tahu dekat mana, kita kena baiki tempat tu je lah. Okay? Macam ni kita tengok MCL 20. Jadi kita boleh tahu kelemahan dekat sini, macam mana kita nak repair supaya kurang jadi 12 ke, 11 ke, 10 ke, macam tu. Okey, dan yang seterusnya adalah largest loss. Okey, largest loss kita adalah dalam 200 entry, entry mana yang loss yang paling besar. Dalam USD CHF ni ada 200 entry dalam setahun kan. Jadi you tengoklah dekat data close rate ni, mana loss yang paling besar 22, 29, 46, negatif 111. Mungkin ni kot, negatif 111.4 pips. Ada lagi tu? Kalau ada lagi besar daripada ni, kita tengoklah sampai 200 ni, mana lagi ada yang lagi besar lagi ke? Ataupun dekat statistik ni dah ada. Kalau you guna 1 USD per pips. Sebab tu saya suruh you masuk 1 USD per pips, supaya senang kita tengok dekat statistik ni. Sebab dia tunjuk dalam USD. Mana Okey ni. Okey, ini adalah largest loss trade. Satu entry yang loss yang paling besar adalah 141.7. You nampak macam besar, tapi ini saya punya data ni adalah trade dekat H4. Bila trade dekat H4 dengan cara trade swinger, entry analisa hari ni, 3 hari akan datang baru ambil order, seminggu setengah baru close TP ataupun SL. Jadi dia size besar lah, sebab SL dia besar, profit dia lagi besar. Okay, ikut pada teknik masing-masing dan ikut pada time frame masing-masing. Jadi ini adalah 141.7. Saya suka buat color merah dan letak negatif supaya nampak dia loss. Okay, ini 141.7. Ini pun sama juga. Bila kita pergi pada next video, saya akan cerita dekat you all macam mana nak control benda ni. Kalau benda ni besar, yang akan efekkan, benda ni akan effect something dalam kita punya account, dalam kita punya calculation. Sama ada you nak accept ataupun tidak. Kalau you tak boleh nak accept benda tu, kita kena cari jalan macam mana kita nak kurangkan kita punya largest loss. Supaya contohlah, aku tak boleh accept lah negatif 141 ni. Aku cuma boleh accept aku punya loss. Contoh aku cuma boleh accept aku punya loss maksimum 50 pip je. Jadi dekat sini,
Bila kita buat analisa, kan kita nak kena ada kita punya SL dekat mana, TP dekat mana. Jadi kalau you setkan you punya SL 50 pip je, kalau you buat analisa, ini kalau tengok SL ni lebih daripada 50 pip ni. Kalau aku letak SL 50 pip, kemungkinan besar dia akan kena SL aku sebelum dia pergi ke TP. Jadi kita dah boleh decide dekat situ, entry ni adalah entry yang jangan masuk. Bukan entry, setup yang kita jangan masuk. Kita ada setup, kita ada risk reward ratio, tapi disebabkan kita tak boleh nak terima loss yang lebih pada 50 pips, itu kita buat decision setup ni tak boleh nak masuk. Bukan kita ada 100 setup 100% masuk. Okay, kita kena depends pula risk ni adakah aku nak ambil. Kalau risk ni besar, kalau aku profit besar tapi aku loss pun besar, loss tu aku terima tidak? Kalau aku tak terima, tak masuk lah. Jadi kita adjust dekat situ. Itu dalam video tutorial yang akan datang, kita buat decision dekat situ. Okay, tapi kalau kita buat calculation, depends you nak terima ke tidak. Kalau tak terima, kita akan adjust dekat sini. Kalau terima, kita akan adjust dekat benda lain. Itu dalam video akan datang. And then max loss. Max loss ni adalah total loss yang paling banyak. Maksudnya kita ada contoh, kita ada loss yang berurutan ni 20. Mungkin ada 11 pip, 12 pip, 35 pips, 70 lebih pips. Jadi total loss tu semua yang paling besar, 20 loss berurutan tu, total semua pips dia berapa? Itu maksud dia max loss. Largest loss adalah satu trade, max loss adalah loss yang berurutan total. Ni max consecutive loss negatif 594. Negatif 594. Nampak tak? Account you boleh handle tak kalau you loss 594 pips? Kalau you masuk $1 per pip, maksudnya ada sekali yang you loss berturutan selama 20 kali ni, total 594 USD. Sedangkan you punya account ada 200 USD je. Jadi akan confirm MC. Sebelum you tunggu profit yang ke-21, you dah loss dulu. You dah MC dulu. Jadi apa yang kita perlu buat? Sama ada you depo 600,000 USD ke, ataupun you jangan masuk 1 USD, you masuklah 50 sen ke, 20 sen ke, 10 sen ke, ataupun kita nak kurangkan largest loss yang kita cerita tadi dan kita kurangkan max consecutive loss kita, supaya kita tak terjadinya loss yang sampai negatif 544 94 pips ni. Kalau you tak ada trading journal dan kalau you tak ada data ni, macam mana you nak buat calculation? Sebab itulah trader cakap MC. Kalau sepatutnya kalau kita ada data ni, dalam kita buka company, kita nak kena ada hired accountant. Pembantu account pun cukup lah diploma. Bila kita tak ada pembantu account, itu yang kita gulung tikar. Sebab kita tak kira kita punya kredit debit kita berapa, duit masuk berapa, duit keluar berapa. Ramai peniaga, bila berniaga, aku meniaga ni, sale aku kau barang keluar tiap-tiap hari 500,000 postage. Tapi dah 2 tahun aku berniaga, mana duit aku? Aku tak rasa pun duit aku. Kereta tetap pakai kereta sama, rumah still rumah yang sama. Tengok bisnes aku lancar, tapi duit pergi mana? Sebab kita tak hired account, kita tak pandai account, kita tak jaga account, kita tak hired account. Jadi kita tak tahu kredit debit. Macam itulah kita punya account trade ni. Bila kita tak ada data, kita tak tahu kita profit ke loss. Aku trade, aku nampak macam short je buat profit, tapi mana duit aku? Itu pentingnya data. Okay, jadi dah complete lah data ini. Ini untuk satu pair. Kalau ada 2 pair, you buatlah 2 pair. Kalau ada 3 pair, buatlah 3 pair. Kenapa saya suruh you buat minimum 2 pair dan 2 tahun? Contoh, dengan tetapkan lot size, tetapkan time frame, tetapkan teknik. Teknik you punya trend, you punya buy sell, you punya SL dan TP. You tetapkan you punya SOP, you tetapkan you punya lot size, you tetapkan you punya time frame. Okay, yang berubah hanyalah tahun
contohlah ini tahun 2018 dan tahun 2019, dan pair saja berbeza. Kenapa saya suruh buat pair berbeza? Supaya you boleh nampak pair yang sama bulan tahun 2018 lain data dia, tahun 2019 lain data dia. Jadi kalau kita nampak sama ataupun berbeza, kalau sama tak apa, kalau berbeza apa yang kita perlu buat sebagai precaution. Dan yang kedua, teknik yang sama, tahun yang sama, tapi pair yang berbeza, bagi data yang berbeza. Jadi apa yang kita nak buat? Untuk pair ni kita nak buat apa? Untuk pair ni nak buat apa? Kita buka McDonald's dekat Perlis, kita nak buat apa? Kita buka McDonald's dekat Ampang, kita nak buat apa? McDonald's yang sama, burger yang sama, tapi tempat yang berbeza. Jadi dia punya profit, loss, credit, debit dia berbeza dekat situ. Itu sebab tu saya bagi to you all, minimum you nak kena buat 2 pair dan 2 tahun. 1 pair 2 tahun, 1 pair 2 tahun. Baru kita boleh comparekan berlainan pair dan berlainan tahun dekat situ. Jadi you updatekan data ni, okay, bila dah update data ni, dan kalau you ada rajin buat banyak, you buatlah banyak. Tahun 2018, tahun 2019, buat 5 pair, 6 pair. Maksudnya you buat EU, dah siap EU 2018, you buat EU 2019. And then you buat EJ 2018, you buat EJ 2019. You buat GU tahun 2020, GU 2018, GU 2019. Macam itulah you buat. Tambah data you. Okay? Sebab kenapa? Bila kita bukan nak trade 1-2 pair je. Mungkin you trade 1 pair dapat 2,900 pip dia sebulan. Sikit sangat ni. Bukan sebulan, setahun. Kalau you masuk 1 USD pun, you cuma dapat 2,900 US dollar, 3,000 US dollar je setahun. RM jadi 12,000 lah, tapi 12,000 setahun. Mungkin okey lah untuk part time. 12,000 setahun lebih kurang dalam RM1,000 Malaysia sebulan. Okey lah, duit tambahan. Tapi kalau you nak FTT tak cukup, tahun depan you kena grow lagi. Yang pertama. Yang keduanya adalah, okay, ini saya buat dua ni sebab apa? Sebab mungkin ada calculation saya yang berbeza, menyebabkan bila saya total yang ni, dia keluar 41,000. Saya total yang ni, dia jadi 44,000. Ada salah lah dekat situ, saya nak kena kira. Kalau you nampak berbeza, you buatlah macam ni. Kalau you tengok jawapan dia sama, biarlah sama. Okay, itu tak apa. Nanti saya akan ceritakan you all dalam real life trade, dia akan dapat berbeza. Sebab kita ada pip cost. Apa itu pip cost? Tunggu video akan datang. Okay, itu satu. Dan satu lagi adalah apa saya nak cerita tadi? Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Okey, macam mana contohnya setahun kita dapat 44,000 pips je. Kalau you guna 10 sen, starting dengan kita nak modal you sikit, tak banyak kan, depo pun kecil-kecil je. Lepas tu nak trade sampai 9 pair, 10 pair, takkan you nak entry 1 USD, 2 USD. Tak dapat nak menampung. Okay, modal you kecil tapi you nak buka 10 kedai MACD, tak dapat nak tampung. Kalau you ada modal yang kecil, jangan buka 10 kedai MACD. You bukalah satu kedai, satu gerai Burger Ramly. Bila you dah grow account you, you buka lah satu MACD, dua MACD, okay? Maksudnya you besarkan lot size. Maksudnya dekat sini, tak semestinya you start dengan bulan pertama 10 sen, sampai hujung tahun pun still 10 sen. Kalau bulan pertama sampai Disember 10 sen, 44,000 US pips, you hanya dapat 4,400 US dollar. Tapi dengan 44,000 pips, you boleh dapat hingga 8,000, 12,000, 16,000 US dollar. Kita akan ganda-gandakan. Bukan gandakan by weeks, by month dan sebagainya. Kita akan tengok by pair dan by month. Okay? Tapi kita ada dua benda yang kita nak kena jaga. Yang keduanya adalah kita nak cerita macam mana kita nak buat profit. Tapi yang paling penting adalah yang pertama, macam mana kita nak kontrol kita punya risk. Supaya apa? Kontrol kita punya risk macam saya cerita tadi, gulung tikar. Kalau company tu buka bulan pertama, bulan kedua, bulan ketiga dah gulung tikar, macam mana kita nak grow account? Sekarang ni, kita macam mana kita nak securekan kita punya business supaya tak gulung tikar? Apa-apa jadi pun MCO ke, PKP ke, COVID-19 ke, business kita tak gulung tikar. Yang pertama, tak gulung tikar. Yang kedua, baru kita cerita macam mana kita nak growkan kita punya business. Sebab tu dengan data yang ada ni, yang pertama kita nak handle kita punya account, macam mana account kita masih boleh bernafas, kita tak tenggelam dan lemas.
walaupun apa jadi pada market, yang bila kita dah dapat control secure benda tu, barulah kita pergi kepada macam mana aku nak buat profit dan grow aku punya account. Boleh nampak dekat sini Jadi itulah setakat video ini. You masukkan data dekat sini, okay, mengikut pair masing-masing dan tahun masing-masing. Dan bila dah siap, you hantar dekat saya data ni, dan kita akan pergi kepada next session insyaAllah. Alright, next session live. Yang mana membuat live, kita buat live. Yang mana yang selepas ini, mungkin you boleh tengok video tutorial saya yang akan datang lah. Itu saja, saya harapkan video saya kali ini memberi manfaat yang menjadi satu benda yang manfaat, yang menjadi membuka mata dan membuka minda you all sebagai seorang trader ke arah full time forex trader insya-Allah. Okey. Terima kasih. Salam sejahtera. Assalamualaikum. Bye bye.